Sejumlah 54 kematian akibat banjir direkodkan di seluruh negara dan dua lagi masih hilang setakat Rabu, kata Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA Bukit Aman, Datuk Hazani Azali. Beliau berkata, negeri yang mencatatkan kematian tertinggi dalam bencana banjir adalah Selangor iaitu 25 orang, diikuti Pahang 21, Kelantan 4, Sabah 3 dan seorang di Negeri Sembilan. Hazani berkata, situasi semasa laporan banjir daripada kesemua pusat kawalan kontinjen mendapati seramai 13,322 mangsa di seluruh negara telah direkodkan setakat jam 12:30 hari Rabu. Sebanyak 7 negeri terlibat banjir dan sejumlah 172 pusat pemindahan sementara PPS masih aktif, katanya ketika sidang akhbar khas di Bukit Aman di sini pada Rabu. Mengulas mengenai situasi banjir di Segamat, Johor, Hazani berkata, 4 kampung di daerah berkenaan telah terputus jalan utama akibat dinaiki air setakat hari ini namun keadaan masih terkawal. 4 perkampungan yang terputus laluan utama ialah Kampung Lubuk Lanjut, Kampung Batu 10, Kampung Budu dan Kampung Spangloy.